Assalamualaikum semua. Okay, kali ni saya nak share sikit macam mana cara kita nak baca music ataupun cara baca score ataupun orang panggil block chord ataupun chord chart, macam tu lah. So lately ni ramai yang tanya dekat Facebook, dekat IG, macam mana kita nak baca. Okay, so sekarang benda basic first yang kita kena tahu is kita kena tahu berapa, macam mana cara nak kira setiap bar ni. Okay, ni dia panggil bar. Yang ni bar, ada pembagi tu, ada line tu kan. Okay, so ni setiap bar lah ni. Okay, so sekarang kita nak tahu cara macam mana nak kira setiap bar ni. Okay, basic kan, saya tunjuk basic. Kita kena tahu dia punya time signature dia. Time signature ni ataupun dipanggil juga meter ataupun berapa beat lah setiap bar ni. Okay, contoh ni 4-4. So kalau 4-4 maknanya setiap bar ada 4 beat. So cara kiranya adalah 1-2-3-4, 1-2-3-4, 1-2-3-4. Macam tu lah. So kalau 2-4, kita kira 2 je lah. 1-2-1-2-1-2-1-2. Macam tu lah. Kalau 3-4, kita kira 3 lah. Kalau 5, kita kira 5. Okay, and then ada juga lagu yang dia tak guna 4, dia guna 8. Macam 6-8, ada 12-8. 6-8 ni macam lagu, macam mana ya? Macam lagu Dialova lah, katakan kan. Da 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 3 4 5 6. So kira dia tu setiap bar tu adalah ada 6. So contoh aku ingin menjadi 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Macam tu lah cara kira dia 6-8. Kalau 12-8 dia lebih kurang macam 6-8, tapi cuma dalam bar ni dia ada 12 beat. Dia berkurang macam lagu, macam lagu apa eh, contohlah lagu warisan lah, Sudirman tu kan. So ting-ting, 1-2-2 di sini, hingga da-da-da-da-da. Okay, so dia kan 1-2 di sini, 1-2-3 next bar, tu setiap bar tu ada 12. Tu depends kepada lagu lah, lagu tu jenis apa, berapa meter, time signature lagu tu. So kita akan tulis ikut time signature lagu tu. Okay, ini basic yang first basic first. So cara kira dia adalah kita try buat simple practice lah. Simple practice just untuk kita kira bar ni, kita baca dan kira. Okay, so sekarang kita letaklah, kita cuba dengan klik basic. Okay, so contoh kita try 4-4. 2-3-4, 1-2-3-4, 1-2-3-4, 1-2-3-4, 1-2-3-4. Macam tu. So sama tu 4, yang lain semua sama. Okay, so katakanlah kat sini letak 2-4 balik, ni kita letak 4-4. Okay, so dia 2-4 ni cuma hanya dekat bar ni saja. And then sini 4-4. Okay, tu basic. Ni 2-4, katakanlah ni sini 2-4, lepas tu sini 2-4 balik kan, katakanlah. And then sini kita letak tiba-tiba dia 4-4 balik. So maknanya kalau kita baca straight ni, kita akan 4-4, 2-4, satu bar je. Lepas tu kita baca 4-4 balik, satu bar. Kita baca 2-4 balik. Macam pening lah pula. Tapi macam tu lah basic. Tapi jarang lah ada lagu yang banyak-banyak meter ni, biasanya satu je. Kadang-kadang je ada sikit-sikit tukar. Okay, tu basic dia. So harap semua faham. Ni basic, sangat basic. Kena tahu kira dulu, cara kira setiap bar, baru kita boleh belajar macam ni cara nak baca pula dengan chords nanti. Okay, kita jumpa lagi untuk next lesson. Okay,
Terima kasih, semoga bermanfaat. Okay, Assalamualaikum.